5, 4, 3, 2, 1. Official top. Seconds. 3, 2, 1. 30 seconds left. Seconds. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Hold. 30 seconds. 10 seconds. 3, 2, 1. 30 seconds left. 20 seconds. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Hold. 1 minute left. 30 seconds. 10 seconds. 3, 2, 1. 30 seconds left. 20 seconds. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Hold.
1 minute left. Seconds. Three, two, one. 30 seconds left. Twenty seconds. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Hold. 1 minute left. 30 seconds. 10 seconds. 3, 2, 1. 30 seconds left. 20 seconds. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Hold. 1 minute left.
seconds.